Mira tú. Babón. Ay, ¿cómo es? Es lo. ¿Qué sería? No, no, todavía estás. ¿Echa? ¿Qué di? ¿Qué di? ¿Y tú qué? ¿Qué di? ¿Qué di? ¿Qué Stop. En esta moda no tienen que estar quietos casa, ¿eh? Espera, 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 espera. ¿Qué? Yo te llamo. Yo te llamo. ¿Qué es lo que te pasa? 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 ¿Qué es lo que te like this big. Ya. Voy a tomar. Acá no. Acá no. Acá no. Acá no. Acá no. Ay, go. Hey, look for your ass. I know your ass sexy. Demi. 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 Nah, aku ada bantal tak? Wah, aku tak tahu. Boleh, cuba tengok. Demi, sini. Lari lagi macam tadi. Lari. Eh, pandai. Eh, lari sini. Demi, sini. Eh, gemuk ni dia. Tu masalah. Demi. Obis ready, you know. Banyak. Ni apa dah kata? Cik kata. Dia cipta je. Yeah. Demi nak duduk luar eh? Lalalalala. Untut. Demam lah. Eh, nasib baik cepat juga yang betul tempat dia penuh tu. Haa, saya. Okay, Tammy. Mama going to Tammy, okay? Mama lagi kat adik pula. Eh, eh, demamnya buntu. Jom sikit. Careful, Eva. Takut dia keluar. Masyam lah dia. Eh, mana cakap masyam. Sayang. Hey! Sayang. Okay, okay, dah. Bye-bye. Kiss. Kiss. Mau sama. Kan? Mau bantah basam. Cuma ni. Eh, muka bingit lah dia ni. Actually, tak kisah. Dia boleh turun sendiri. No worries. Kan? Can let her rumah buat. Okay, bye sayang. Demi. Demi. Okay, bye. Mama si Demi, okay? Demi. Eh, so Demi ada lampu? Kan? Tapi boleh rasa aircon dia. Tak panas ke dia lampu? Demi! Kau tahu badan dah gemuk tau. Demi! Dah tak macam Demi je. Demi! Kenapa ni? What's that? Dia pernah tu. What? Temperature? Stooling. Stool. Temperature. Apa ni? Shedding? Sayang. Hanjanya. Makan air pun dekat sini. Oh, ni tunjuk ada berak kencing. Kenapa? Ni. Nak susu dedek. Ada berok pula. Ada berak kencing.
¡Ey! ¿Y esa ya no? Granditía. ¿Pasa que se me pegó esa plaquita o qué? ¡Tomi! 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 ¿Y esa ya? ¡Mi, voy a sufrir! ¿Y kan rasa macam gini ya? Is it because diorang dah lama tak apa? Masih tak ada sikat, tak ada apa. Diorang dah banyak putih dah tu. Macam ni. Diorang dah umur ibu tau. 50 to 60 years old. Tanya. Tanya. Ya. Kiss. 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 Ni. Ha. Ha. Pandai jaga kamera. Ya Allah, overly attached sana sana overly. Dia pusing dari kutipan dia. Sempat cuy. Haa, sempat cuy Atal. Kenapa saya pernah gini ya? Okey lah ni. Ada kucing tak boleh. Hei, kenapa? I mean, timing kata me should be yang bisat-bisat sih. Ya, dia ada balik. Ya Allah, maybe ni male tak? Male kat sini, female kat sana tak? But you should be opposite lah. Then dah boleh nampak each other ni. Ya. Kepala lagi 2 minggu je. Jik, 2 more weeks. 2 more weeks lah. Aku masih biar 2 more weeks. Ya Allah. Nak kiss. Ni malam macam mana ni nak tidur dengan mama papa? Ha? Kau jangan macam ni kan kita tak boleh tidur. Ha? Dah habis. Hei, dah buat tutup kamera. Pandailah dia ni. Jatuh nanti demi. Okay, sabar. Ucap. Sayang. Rindu. Ni diorang letak rabies vaccination lagi tak kepada diorang? Belum. Diorang letak lagi. They charge another 130. Asal? Tak siap megang tau. Tapi nak gesek-gesek. Ha? Boleh. Kenapa? Gigi dah tak dengar lagi je. Zit? Tak tahu apa lagi. Sejak duduk kat si vet yang Melayu ni. Tak ada lagi gigi dengar. Dah tak ada dodan. Ni bukan nama ada dodan. Kejap, Ifa apa? Patah ke apa? Diorang kerja kan? Patah. Diorang patah. Dah terlalu panjang agaknya. Tengok. Sampai tu ni terkeluar habis.
Dulu kan terkeluar habis sampai terkeluar mulut dia. Ni. Tetik lah. Gigi. Kenapa? Cuba relax sikit. Cuba relax sikit. Kenapa you just sit down and let manja? Ya. Yeah. Kenapa? Relax. Itu kakak dia jatuh. Nah, macam ni. Dia balik rumah mama ke? Ha? Hai. Oh, ada lampu. Tapi ni tak ada. Sini yang saya tak ada. Mesin sini dah ada lampu. Oh, ya ada. Tuan, bye. Stay kat dalam. Macam. You think I'm a cat, is it? Nah, mama balik first, okay? Okay? Ini lagi 2 weeks je. 2 weeks dia balik rumah. Okay, boy? Mak Ushu. Okay, bye. Bye, Tammy. Bye, Tammy. Nanti lagi 2 weeks kita balik rumah, okay? Bye!